Hello tuan-tuan, pelabur dan peniaga. Perkhidmatan analisis sedang berhubung dengan anda sistem Guru Markets. Mari kita mulakan dengan maklumat umum tentang syarikat. Jika anda berminat, anda boleh menjedanya. Kami cadangkan mengkaji semua penunjuk syarikat berkenaan dengan lebih teliti. Sekarang mari kita lihat petunjuk asas semasa organisasi Insmed Incorporated, TIKAR, INSN. Semakan ini adalah berdasarkan data semasa setakat 22 Mac 2025. Mengikut klasifikasi guru, market syarikat Insmed Incorporated tergolong dalam subkategori. Pharma Holding, 111 organisasi mengambil bahagian dalam penilaian yang sangat mewakili. Cari jadual pesanan berdasarkan hasil video ini. Keputusan keseluruhan untuk syarikat berkenaan, tolak 9.5 daripada 10 mata. Keputusan purata untuk subkategori, 1.2 mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam keseluruhan pasaran kami secara amnya, kita dapat melihat bahawa hasil purata untuk keseluruhan pasaran saham S adalah 1.9 mata. Berbanding markah tolak 9.5 mata untuk syarikat Insmed Incorporated. Membandingkan pergerakan harga saham syarikat Insmed Inc dan syarikat subkategori. Kita akan melihat bahawa dalam 12 bulan saham Insmed Incorporated menunjukkan perubahan sebanyak 205.9%. Berbanding dinamik harga untuk subkategori 7.4%. Ini tidak menunjukkan apa-apa dengan jelas tetapi perlu mengambil perhatian fakta ini. Permodalan pasaran syarikat Insmed Incorporated ialah 14.47 bilion dolar. Dan huruf besar subkategori ialah 3178 bilion dolar. Insmed Incorporated mempunyai bahagian sebanyak 0.455% dan merupakan salah satu syarikat yang sangat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan berjumlah 0.27 bilion dolar. Dengan permodalan kunci kira-kira subkategori 492 bilion dolar. Insmed Incorporated merupakan bahagian sebanyak 0.055%. Setelah membuat perbandingan saham yang diduduki oleh bursa saham dan permodalan kunci kira-kira, kita dapat melihat perkara berikut. Bahagian yang diduduki Insmed Inc. dalam subkategori dalam kes penilaian permodalan pasaran ialah 0.455%. Nilai buku ialah 0.055%. Ini adalah 88% kurang daripada bahagian nilai tukaran. Penilaian bahagian pasaran dan permodalan baki syarikat dalam subkategori buruk tolak satu mata. Hutang organisasi yang dikaji berjumlah 1.238 bilion. Liabiliti keuangan kepada nilai buku berjumlah 458.5% daripada equity. Keputusan ke atas kewajipan keuangan syarikat sangat buruk, tolak dua mata. Nisbah nilai pasaran syarikat kepada keuntungannya sepadan dengan kosong. Purata untuk subkategori ialah 42.9 yang jauh lebih buruk daripada purata untuk subkategori. Penilaian nilai pasaran saham syarikat kepada penunjuk keuntungan berbanding dengan organisasi dalam subkategori sangat buruk, tolak dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas adalah tolak 914 juta dolar. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui dan ini adalah negatif untuk prospek syarikat. Penilaian penunjuk keuntungan masa depan yang diunjurkan berbanding dengan syarikat dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Harga syarikat kepada baki hasil ialah 39.8. Purata subkategori ialah 5 dan 696% lebih tinggi daripada purata subkategori. Penilaian harga pasaran syarikat kepada penunjuk hasil berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 360 juta dolar. Hasil hadapan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Yang sangat buruk untuk prospek syarikat. Penilaian penunjuk jualan masa depan yang diunjurkan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Margin adalah tolak 251.3%, dengan purata dalam subkategori 11.6%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 262.9%. Penilaian margin juaran berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima tolak kosong perpuluhan lima mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan pekerja dalam subkategori ialah 0.142%. Ini adalah 220% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Fakta ini mencerminkan ketidakseimbangan harga pasaran semasa syarikat Insmed Inc. sebaliknya ke arah penilaian semula. Jumlah modal bagi setiap pekerja syarikat adalah sama dengan 11,381,000 dolar. Manakala untuk subkategori 3,563,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 219.4%. Penilaian jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Keuntungan syarikat bagi setiap pekerja adalah tolak 718.9 ribu dolar. Purata dalam subkategori 83.1 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 765%. Anggaran keuntungan bagi setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima tolak 0.5 mata. Hasil syarikat bagi setiap pekerja ialah $286,000. Dalam subkategori $715,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 150%. Anggaran volume jualan untuk setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, boleh diterima, tolak 0.5 mata. Volume urus niaga jualan sepadan dengan 8.3%, dengan purata untuk subkategori sebanyak 1.5%. Ini adalah penilaian yang memerah pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 58% bagi syarikat Insmed Incorporated. Sedangkan dalam subkategori tahap ini ialah 52%. Berpotensi, saham subkategori disebut lebih kurang sama dengan saham Insmed Incorporated. Harga saham semasa syarikat adalah lebih kurang 79.91 sen. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang 97.55 sen. Dinamik anggaran semasa dan ramalan konsensus adalah kira-kira 22%. Mari lihat jadual pesanan, ia tersedia untuk anda. Pautan kepadanya ada dalam komen yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi segala-galanya dalam keputusan musim tertentu oleh sistem penilaian maklumat dan rujukan guru, markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan analisis saham Insmed Incorporated, sistem maklumat guru, markets keputusan berikut dibuat membuka dagangan jual pada harga $79.92 sesaham. Pesanan itu dibuka kerana syarikat itu mempunyai penarafan yang agak rendah. Penilaian organisasi dijalankan berdasarkan pendekatan penilaian indeks AKIM. Ambil untung ditetapkan pada 57.1. Henti rugi ditetapkan pada 102.74. Sekiranya pesanan tidak ditutup dengan mengambil untung atau menghentikan kerugian, maka transaksi ditetapkan secara automatik berdasarkan keputusan perdagangan pertukaran pada 21 April 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh yang ditetapkan. Tikar PFE akan menjadi pesanan belian utama. Video tawaran utama telah pun diterbitkan di saluran ini. Apabila menutup salah satu pesanan, asas atau mengimbangi. Pesanan lain ditetapkan pada harga sebenar. Terima kasih semua kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat dan rujukan guru Markets. Anda semua sememangnya penonton yang paling hebat.